Sekarang ini berbaki sekitar 2 bulan saja lagi sebelum tahun 2025 berakhir. Dalam video pada kali ini, saya ingatkan anda berkaitan dengan tututan RM1000 ini yang bakal berakhir pada 31 hari bulan Disember 2025. Jadi sangat penting untuk anda mengetahui berkaitan dengan perkara ini untuk mengelakkan kekecewaan jangan nanti selepas 31 hari bulan Disember 2025 barulah anda nak bertanya bagaimana cara untuk mendapatkan RM1000 ini dan sebagainya yang mana pada waktu itu nanti sudah terlambat, sudah terlepas daripada tarikh yang telah pun ditetapkan iaitu sehinggalah 31 hari bulan Disember 2025. Assalamualaikum, salam sejahtera. Jumpa lagi di channel Herwan Nebi. Okay guys, pada mereka yang belum lagi subscribe ke channel ini, jangan lupa tekan pada butang subscribe, tekan juga pada butang loceng. Thank you guys. Okay, berkaitan dengan tuntutan RM1000 ini yang mana bakal berakhir pada hujung tahun ini, 31 hari bulan Disember 2025. Kami lihat masih ramai sebenarnya yang belum lagi menuntut walaupun berkelayakan. Kerana Amin terima juga banyak pertanyaan direct message daripada pelbagai pihak bertanyakan berkaitan dengan perkara ini ada yang sebenarnya kes-kes sejak daripada Januari, Februari, Mac, April, Mei, Jun lagi yang masih lagi belum menuntut yang baru saja mengetahui berkaitan dengan informasinya sekarang ini. Jadi harus diingatkan kalau anda terlambat kalau anda nak tebus selepas 31 hari bulan Disember 2025 itu tidak akan diperbolehkan nanti. Banyak juga sebenarnya kes-kes tahun 2024, 2023, 2022 baru sekarang nak bertanya bagaimana cara nak menebus RM1000 ini yang mana sudah terlambat, sudah terlewat tak boleh lagi menebus untuk tahun-tahun sebelum ini. Harus diingatkan, tuntutan RM1000 ini harus ditebus pada tahun yang sama berlakunya kes. Okay, bagi mereka yang mungkin masih keliru, apakah yang dimaksudkan dengan tuntutan RM1000 ini? ini adalah skim kairat kematian RM1000 yang melibatkan mereka yang diluluskan STR untuk kategori isi rumah dan juga bujang warga mas. Untuk bujang 21 ke 59 tahun tidak terlibat dengan skim kairat kematian ini. Jadi bagaimana fungsinya skim kairat kematian ini? Okey, ianya berfungsi yang mana jika berlaku kematian terhadap pemohon ataupun pasangan ataupun untuk kategori bujang warga mas batangkara kalau berlakunya kematian terhadap penerima bantuan tersebut, waris-waris yang sah serta pasangan ini layak untuk menebus RM1000 di mana-mana cawangan Bank Simpanan Nasional yang berhampiran dengan mereka. Apa yang perlu dilakukan hanya perlu membawa sijil kematian berserta dengan dokumen peribadi untuk proses pengesahan. Jadi pihak BSN akan melihat menyemak dalam sistem untuk memastikan mereka yang menuntut itu adalah waris yang sah ataupun mereka yang menuntut itu adalah pasangan yang sah seperti tertera dalam rekod STR mereka. Prosesnya mudah saja sebenarnya hanya perlu bawa dokumen seperti dinyatakan sebentar tadi pergi sahaja ke mana-mana cawangan BSN. Mereka akan lakukan proses verifikasi jika benar, jika dapat diverify pembayaran RM1000 itu akan diserahkan kepada waris ataupun pasangan itu pada masa yang sama juga cuma jika ada perlu apa-apa proses verifikasi lanjutan dilakukan mungkin akan ada berlaku kelewatan sedikit proses pembayaran skim karak kematian RM1000 ini disebabkan itulah sangat penting sebenarnya untuk anda meletakkan nama waris sewaktu mengemas kini maklumat anda bagi memastikan jika berlakunya apa-apa terhadap diri anda waris-waris yang sah yang telah pun diletakkan sebagai waris ini ataupun pasangan yang sah ini layak untuk menebus RM1000 skim karat kematian di BSN seperti yang telah pun dinyatakan sebentar tadi. Jadi untuk kes kematian yang berlaku daripada 1 hari bulan Januari 2025 kalau katakanlah anda sebagai waris ataupun pasangan kepada si mati kalau anda baru melihat mendengar informasi berkaitan dengan skim karat kematian ini kami nasihatkan untuk sesegera yang mungkin pergi ke mana-mana cawangan bank simpanan nasional yang berhampiran dengan anda untuk menuntut skim karat kematian RM1000 ini. Amalnya sangat besar kalau diikutkan. Jadi RM1000 itu mungkin boleh dilakukan ke arah perkara-perkara yang berfaedah untuk tujuan si mati ataupun sebagainya. Okay, bagi mereka untuk tahun 2026, STR 2026 nanti kalau katakanlah sekarang ini masih lagi belum meletakkan nama waris. Alang-alang sekarang ini kemas kini telah pun dibuka. Apa kata anda update kemas kini juga maklumat waris anda bagi memastikan jika berlaku apa-apa terhadap diri anda Proses penuntutan untuk skim karat kematian itu dapat dilakukan dengan sewajarnya. Kehubungan waris yang layak adalah seperti pasangan, ibu, bapa, anak tak kira anak kandung, anak tiri mahupun anak angkat kesemuanya layak untuk diletakkan sebagai waris. Adik-beradik juga layak untuk diletakkan sebagai waris. Jadi untuk tahun 2025 ini antara syarat-syarat kelayakan yang telah pun ditetapkan antara lainnya seperti permohonan berstatus lulus STA 2025 bagi kategori berkahwin atau ibu atau bapa tunggal balu janda duda yang mempunyai anak yang menepati syarat atau warga masih ada pasangan. Tempoh meninggal dunia adalah di antara 1 Januari 2025 sehingga 31 Disember 2025. Secara ringkasnya, mereka yang lulus atas kategori isi rumah dan juga atas kategori bujang warga mas sebatang layak untuk menuntut skim karat kematian ini oleh waris yang telah pun disahkan ataupun pasangan yang sah. Jadi guys, itu tadi sedikit sebanyak perkongsian di dalam video pada kali ini. Jika anda ada sebarang komen, sebarang pertanyaan, anda boleh tinggalkan di ruangan komen di bawah. Dan kepada mereka yang belum lagi subscribe ke channel ini, jangan lupa tekan pada butang subscribe, tekan juga pada butang loceng. InsyaAllah kita berjumpa lagi di video yang akan datang. Stay safe, stay healthy. Assalamualaikum.